Kerajaan akan mendengar dan mengambil kira pandangan semua pihak sebelum membuat keputusan berhubung penubuhan Suruhanjaya Bebas Aduan dan Salah Laku Polis IPCMC. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata beliau juga bersedia bertemu polis Diraja Malaysia PDRM bagi mendengar pandangan pihak berkenaan berhubung IPCMC. Katanya pihaknya akan mendengar pandangan umum sebelum membuat sebarang keputusan. Beliau berkata demikian selepas merasmikan platform e-dagang digital BOCE Malaysia ASEAN di Putrajaya pada Khamis.